Hukum gurau bewok. Seperti selok kain, kita mandi kerana nak mengeratkan ukhuwah. Orang tua-tua panggil gurau bewok. Gurau bewok ni gurau ngaso. Faham? Orang tengok bewok, iga kat jambang. Faham? Gurau bewok. Jambang kapung. Faham tak? Jambang kapung, jambang kau ni sangat. Nak? Renyok repang kali ada buat rumah rutin kau. Tudung zing lebih kurang. Nak? Ni pakak akak jambang. Tengok bewok. Memang ada 4 orang, 4 juru. 1, 2, 3. Nah, akak. Nak? Kawan tengok bewok. Dah molek ke jenis? Nampak dah aurat orang? Nampak haram dosa besar buat gitu. Walaupun niat gurau, ramai boleh gurau gitu. Nak? Ha, jadi jangan gurau bewok. Nak gurau, gurau karung. Nah, karung dia tak gurau pelik-pelik. Dia beraluh gurau. Nak? Ha, selok kain. Kawan tu tengah nak beli nasi lemak pagi. Duk bila? Dah pakai kain. Nak tunggu si lemak. Luar dalam tak pakai. Mari ke belakang yang akak kain tu bila. Faham tak? Kejut kawan tu. Awet ramah tengok. Nak? Gurau benda lagu tu. Nak? Kalau punggung licin macam kita boleh tahan kira. Nak? Main bertapung macam buka kokok. Hukumnya tetap haram. Niat ukhuwah pun tak ada kira. Ukhuwah kepala otak apa gitu.